Yo, what's up guys? Kembali lagi bersama gue, Eko Sofyan Said. Kali ini gue bakal ngadu polosan seperti biasa guys. Yuk, semangat kok. Anjay, bodohnya. Anjay. Umbul. Anjay gak kena. Mau umbul nih. Anjay, jekul. Sup, ciu. Yuk, semangat kok. Tunda dong. Anjay. Awas. Anjay. Ayo lambat gini. Oke, kena. Yuk, semangat kok. Rumpuk. Oke, kena stun. Yuk, semangat kok. Ciu. Tunda dong. Ciu. Oke. Puk. Nesko, semangat. Yuk, semangat kok. Anjay, pakai Isunsin. Awas kontaknya. Yuk, semangat kok. Anjay. Anjay, keras banget nih sininya. Anjay, sakit banget. Kontak. Anjay. Ciu. Awas. Anjay. Mati dah ini. Ais. Anjay. Yuk, semangat kok. Yuk, semangat kok. Pasang ranjau. Yuk, semangat kok. Cidu. Gak kena, anjay. Counter. Cidu. Anjay, gak kena. Awas. Oke. Yuk, semangat kok. Hit. Anjay, gak kena. Hit.
Anjay, udah nih sih. Awas. Isinya ini kontaknya. Ah. Wait. Ah. Anjay. Oke, kena. Yo, smart go. Tunda dong. Ju. Ah. Oke, kena. Sup. Ah. Anjay, counternya. Hit. Main lemot. Hai. Ya. Oke, kena. Anjay bodohnya. Ju. Yuk, semangat kok. Tusuk tendang meriam bro, ngedor. Awas meriam. Awas it. Nesko semangat. Yo semangat ko, pasang ranjau. Ya kena sembur anjay. Puk. Hit. Anjay bodohnya, spam anjay. Awas. Hit. Puyeng. Tari. Anjay jukun. Awas counternya. Hit. Anjay. Anjay counternya. Hit. Anjay keras bener nih biru isinya. Di awas. Oke kena. Yuk smart call. Anjay. Fotonya. Anjay, ledos. Ya kan? Anjay. Anjay. Pam terus. Anjay, yuk semangat kok. Yuk semangat kok. Anjay bodoh lagi. Anjay, lari. Anjay, nggak bisa ubah aku. Lari kok. Anjay.
Ah. Ah. Lari, lari. Lari, lari. Anjay. Lari, we. Ah. Anjay, anjay, nyawa gue harus paruh. Ah. Nah, tidak ini kalah. Ah. Jai. Oke, kena. Yuk, semangat kok. Ah. Klutik, klutik. Ah. Cu. Oke, kena santet. Yuk, semangat kok. Ah. Nesko, semangat. Terima kasih yang telah menonton video ini. Jangan lupa nonton video lanjutnya. Terima kasih teman-teman.